Kementerian Pendidikan akan meneliti cadangan supaya murid yang terlibat dengan peperiksaan utama di sekolah yang ditutup di Sabah ditempatkan di asrama. Menterinya Dr. Muhammad Razim Majidin berkata ia susulan permintaan ibu bapa yang mahukan kelas secara bersemuka kerana disifatkan lebih berkesan berbanding pembelajaran secara dalam talian. Jadi kita sedang melihat apakah option-option yang ada dan kita melihat apakah kaedah yang terbaik yang kita boleh laksanakan terutamanya dalam konteks kapasiti asrama. Kapasiti asrama itu penting. Kalau kita nak laksanakan, kita perlu memastikan bahawa kita mempunyai kapasiti yang mencukupi dan kita telah memaklumkan kepada pihak Jabatan Pendidikan Negeri Sabah untuk melihat perkara ini secara lebih mendalam. Dr. Muhammad Razim memaklumkannya selepas sesi perbincangan dengan Jabatan Pendidikan Negeri yang terlibat dengan PKPB di Putrajaya. Dalam pada itu, beliau menjelaskan bagi murid yang mempunyai kekangan dari segi akses internet dan peranti untuk pembelajaran secara dalam talian, pihak sekolah mengambil inisiatif menyediakan modul pembelajaran untuk mereka di rumah. Setakat ini, 2,601 sekolah ditutup di seluruh negara membabitkan 1.67 juta murid akibat penularan COVID-19.